là cái đồng viên em biết di jemput penerima seterusnya Puan Kanamah anak perempuan Kupusami. Penerima telah berusia 87 tahun dan bermasal di Malaysia hampir 57 tahun. Penerima seterusnya, Puan Arya Bandara, Tanah Pakcia. Pemohon penerima Puan Arya Bandara, Tanah Pakcia telah berusia 88 tahun dan telah bermastau di Malaysia hampir 57 tahun. Dipersilakan Encik Zulfari bin Samsu. Dipersilakan penerima seterusnya Puan Aminah. Dipersilakan penerima seterusnya Encik Abu Yazid bin Husin. Seterusnya Encik Tanah Balan, anak lelaki Dorai Sami. Dijemput Encik Liaqat Ali, anak lelaki Syed Ibrahim Sah. Majlis pada pagi